Saya rasa kalau saya nak sangatlah kalau Prof boleh bagi sedikit nasihat uh, Macam mana kita nak ada rasa semangat perjuangan tu Sebab bila berjauhan ni rasa duduk seorang dalam, dalam bilik macam ni kan Duduk seorang-seorang Jamaah tu tak ada Sebab, Tak ada yang nak menegur saat kita buat kesalahan Tak ada yang memimpin ketika kita tersasar jadi saya mohon kalau prof boleh bagi sedikit macam mana nak semangat dalam berjuang. Prof. Sikit lagi prof. Perkara ini sebenarnya Nak kena <coughs> kena mujahadah nafsi, bermujahadah ya. Yang pertama sekali nak kena faham sumber-sumber. Kenapa kita perlu berjuang? Ya? kenapa kita perlu berjuang? Yang kedua, nak kena tahu bila nak berjuang kita ni nak berjuang dalam zaman apa? Kena faham zaman sekarang ini zaman apa? Yang ketiga nak kena faham bagaimana keadaan perjuangan yang kita nak lakukan. Dan yang keempatnya ialah tak boleh kesorangan sebab perjuangan itu kena dilakukan secara berkumpulan. Jadi kalau duduk dalam bilik saja baca buku saja, dia tak jadi dia tak jadi ya sebab tidak ada orang ingat mengingati. Jadi kalau yang yang pertama tu kenapa perlu berjuang? Ah uh, kita kena tahulah bahawa sekarang ini zaman macam-macam masalah. Kalau zaman saya dulu jiwa perjuangan ni mula tumbuh apabila sedar bahawa apa yang saya saya belajar di barat dan juga dengan guru-guru yang saya sebelum itu menganggap hebat orang barat tetapi bila tinggal bersama dengan mereka, hidup dalam masyarakat mereka, rupanya banyak kepincangannya. Jadi saya merasa tertipu dengan ilmu yang saya belajar sebelum balik. Jadi ada rasa berjuang untuk mengembalikan kepada ilmu yang sebenar dan juga menyedarkan teman-teman yang lain sama ada bercerah ataupun belajar. Jadi artinya kita kena cari poin lah kan. Apa sebenarnya? Kenapa kita perlu berjuang? Apa yang nak diperjuangkan? Jadi kalau sekarang kalau kita lihat, Masya Allah macam-macamlah, dari satu isu ke satu isu ke satu isu ke satu isu, yang kita lihat dalam TikTok, dalam Facebook, dalam macam-macam, ada teman-teman kita yang berjuang. Daripada masa yang sama, perjuangan itu boleh tumbuh apabila kita ada isu yang kita nak perjuangkan, ada kesedaran kita. Jadi jadi carilah kesedaran kalau sekarang ini misalnya tak tahu lah ya apa ni ramai pencara-pencara ini berjuang atau tidak Allah malam. Ma kalau kita menulis, kalau kita tengok tulisan-tulisan mereka ada sebahagiannya memang menulis menyatakan perkiraan mereka itu perjuangan. Tapi pada masa yang sama ada juga yang menulis sekadar untuk memenuhi API dan sebagainya saja ya. So tumpah orang pun tak apa, tipu pun tak apa, asal ada nama, ada citation dan boleh naik pangkat. Ha, itu bukan perjuangan namanya itu ya. Itu bukan perjuangan. <coughs> itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita nak berjuang ini, kita sekarang ni apa? Kalau di Malaysia kita sedar bahawa kita sekarang ni zaman Malaysia Madani. Bagaimana hmm. nak berjuang? Apa isu dalam uh, Malaysia Madani dan bagaimana keadaan berdepan dengan isu-isu dalam Malaysia. Tapi kalau dalam konteks yang lebih global, kita kena faham kita ni pun ada zaman apa. Maka bila kita nilai-nilai balik, baca hadiah-hadiah hadiah, akhir zaman dan sebagainya, dan kita tahu bahawa sekarang ni kita berada di akhir zaman. Bagaimana perjuangan di akhir zaman? Islam akan kembali jadi dagang. Kan? Jadi orang sedikit, seperti mana Islam bermula dengan dagang, maka hujung juga. Dan nah, perjuangan ada. Perjuangan ada. Cumanya kalau kita mengharapkan perjuangan kita itu boleh mencapai objektif kita 100%. Kita boleh hingga kita boleh mendirikan Islam dengan sepenuhnya seperti zaman Rasulullah SAW dan Khalid itu agak mustahil. Tapi apakah itu kita tidak boleh berjuang? Kena berjuang. Kena berjuang. Ha, tapi cita-cita jangan besar sangat. Cita-cita jangan besar sangat. Tapi kena terus berjuang sebab Uh, diceritakan keadaan di akhir zaman ini perjuangan Islam itu seumpama membara api. Islam itu hidup seumpama membara api. Ini bukan api yang uh, dia yang, yang umur api yang besar tidak. Ia macam bara api setakat ada saja ya, setakat ada saja. Dan uh, kemudian uh, bara api itu pula itu dipegang boleh bukan boleh dipegang oleh seorang pemimpin diikuti oleh semua umat Islam ini dipegang oleh kumpulan-kumpulan yang disebutkan oleh semua seorang sebagai taifah-taifah taifah-taifah, jadi taifah setiap taifah ada pemimpin jadi kita tak boleh mengharapkan ada seorang pemimpin yang boleh memimpin semua taifah itu sebab kalau kita tengok sekarang ni pun dalam Malaysia saja, tak payah tentu cari seorang pemimpin yang diterima oleh seluruh rakyat Malaysia tak boleh kan, tak ada mesti ada, ada orang yang tak suka jadi begitulah sebenarnya kita tak boleh kecewa sangat kalau itu berlaku. Kerana itu memang ciri-ciri yang diceritakan oleh Rasulullah SAW dalam keadaan akhir zaman. Jadi kita kena faham semua-semua keadaan akhir zaman itu supaya perjuangan kita itu selari dan sesuai dengan zaman tersebut. Sesuai dengan zaman tersebut. Dan kita dah beritahu Islam akan muncul balik sebagai satu agama yang hebat Setelah datang pemimpin yang namanya Imam Mahdi Dan kemudian diikuti oleh uh, Nabi Isa uh, Jadi uh, Kita ini setakat Untuk menjaga bawah api itu Supaya tak mati, tak padam terus Supaya tak padam terus uh, Dan mengharapkan supaya Kedua pemimpin itu akan datang secepatnya Sebab masalah sekarang Sangat berat sekali Yang tak agak payah bagi kita untuk berdoa ha, dan mencapai perjuangan kita. Walau bagaimanapun kita kena terus berjuang tapi perjuangan itu uh, setakat mana dalam kemampuan kita dan kita berusaha sungguh-sungguh untuk mencapai apa yang kita hasratkan dalam perjuangan kita itu. Dan selebihnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu SWT. Muka-muka Allah menilai bahawa kita sudah menjadi penjuang-penjuang Islam di akhir zaman insyaAllah.